saya rekomen kepada korang, iaitu filem Istanbul Aku Datang. Filem ini diarahkan oleh Bernard Chowley dan filem ini adalah salah satu filem yang sangat-sangat mendapat tempat di hati penonton. Sebab apa? Pelakon-pelakon dia yang terbaik, Lisa Surihani, Beto Kushairi bosku, dan yang ketiga Tomok. Okay, basically lah filem ini mengisahkan tentang Dian ni, dia nak berjumpa dengan tunang dia dekat Istanbul. Tapi bila dia dah sampai di Istanbul, pelbagai halangan dan rintangan sehingga dia mendapat satu rumah sewa dan kemudian disewa di sana. Tetapi apabila dia telah menetap di sana, dia mendapati bahawa rumah tu adalah rumah orang lelaki yang lain, iaitu Haris, dilakonkan oleh Beto Kushairi. Maka dari situlah plot filem ini berjalan. Dan kenapa saya recommend filem ini adalah kerana babak-babak lucu yang dilakonkan oleh Beto Kushairi.